semua, ha, berjumpa kita lagi di YouTube channel bersama saya Ira Azira. Semestinya resepi ala lebay Ira Azira menjadi resepi pilihan anda semua. So kita duk rasa semua pakat duk viral, kondok-kondok. Aku pun nak buat kondok. Aku tengok orang A buat kondok macam ni, orang B buat macam ni, so aku adalah orang C. Kondok aku ala lebay Ira Azira, right? So Ira beli, ha, kondok aku duk tengok semua orang duk beli panjang-panjang, besar-besar. Aku seorang je kondok buntal-buntal, bulat-bulat, ha, sebab budak-budak aku pun jenis budak-budak pendek macam tu kan. Ha, alright. Lepas tu kita ada ni kita panggil serbuk roti. Serbuk roti ada dua. Satu dia cik B kata ada warna koko, satu lagi warna putih. Dia kata beli warna putih, bila goreng nampaklah lawa. Kalau beli hitam satgi lagi jadi hitam. Alright. So kita ada ni mozzarella cheese ni. Kalau kat tempat lain dia ada jual kecil sikit. Jangan terkejut dengan harga dia RM71. Yang ni beli hak 2 kilo punya. Hak ni beda makan setahun. PA aku dia beli siap-siap hak beda setahun. Bukan duit dia, duit aku. Alright. So kita ada tepung gandum. Yang ni beda atas-atas nak bagi sedap lah. Kita ada baking powder. Semestinya Ira pakai lidi. Ira tak mau pakai chopstick. Jahanam chopstick aku. Alright, let's go guys. Alright, so Ira pakai dua cawan tepung. Dia nak bajet ya tau. Cawan kau gelas ke ikut suka hati pun lah. So dia sangat-sangat bajet. Jadi maknanya yang ni boleh dapat dalam 6 batang kundok. Kondok, aku tak tahu lah. Menatang tu lah. Dapat dalam 6 batang macam tu. So jadi kalau kata hampa tak reti, hampa jangan macam Kak Ira buat dua cawan. So hampa pun nak kena ngam-ngam dua cawan. Tak payah. Maknanya kalau hampa bubuh ni, lepas tu sekejap katalah tepung hampa tu apa cair, hampa boleh tambah tepung lagi. Satu tips Ira nak buat kondok ni, hampa kena bagi hampa punya tepung tu orang panggil hampa punya tepung tu pekat. Setengah orang kata jangan tepung pekat-pekat, nanti dia keras. InsyaAllah dengan cara yang Ira ajak tak akan keras. Okay, jom kacau. Alright, kita letakkan baking powder. So yang ni dalam satu cangcah. Jangan risau, lebih pun tak apa. Right. Okay, satu cangcah gula, setengah cangcah garam. Kacau dulu sehingga sebati dia punya garam, gula dengan baking powder tadi. Kita kacau-kacau. Okay, satu cawan fresh milk. Hampa boleh pakai susu tepung ataupun hampa pakai susu yang macam macam ni, macam susu Dutch Lady ni. Tak maulah suruh hampa pakai Dutch Lady. Tak kisah. Lepas tu hampa kacau tepung, tapi susu tu kena sejuk tau. So hampa kacau tepung ni, hampa bajet. Kalau hampa kacau-kacau tepung ni likat elok, okay. Kalau hampa rasa tepung ni terlalu likat, hampa bubuh lagi susu. Tapi kalau hampa rasa tepung ni cair, hampa tambah tepung. Alright, kita buat dia, bukan dia buat kita. Gitu. So kita kacau sampai sebati. Tepung tu okey ke dah, hampa try gulung dekat hampa punya cangcah. Kalau hampa tu gulung kat hampa punya cangcah, dia duduk elok macam tu, maknanya jadi. Kalau dia hampa gulung kat hampa punya cangcah, dia meloleh macam dia macam tak mau lekat kat cangcah, maknanya itu tak jadi. Alright, masukkan kita punya tepung tadi ke dalam kita punya cawan. Ini untuk kita nak celup. So cheese dia hampa boleh potong ikut suka hampa. Hampa nak sikit hampa boleh potong lagi, nak banyak boleh potong banyak-banyak ni. So Ira memang Ira fokus pada cheese lah. Jadi hotdog pun ada orang pakai hotdog macam ni, ada orang pakai hotdog panjang-panjang ni. So depends kepada hampa punya hotdog lah. Macam Ira bubuh hotdog ni dulu. Kita kena bubuh hotdog ni bawah. Sebab apa? Sebab bila kita tokok yang atas, baru dia punya cheese tu dia akan apa orang panggil, dia akan terasa. Setengah orang dia nak lebihkan cheese. So kita pulang. Alright. So yang ni kita tucuk dia. Okay. Right. Macam tu. So saya kundok kita ni. So Ira akan adakan tepung. And Ira kena letakkan tepung dekat Ira punya ni. Ni cara Ira lah. Apa boleh try cara lain? Okay. Apa boleh try cara lain? Okay. Yang ni Ira akan letak dalam peti ais selama beberapa minit untuk nak bagi sejuk. Alright, okay, kita sediakan yang ni adalah serbuk roti. Dan satu lagi Ira nak buat Maggi. Apa tahu Maggi mana? Maggi hak yang 2-3 kupang tu. Mami monster tu. Apa pakai yang tu. Alright, so jom next. Dalam ni, so kita pusing-pusing dia. Oh kita Tinggal turun naik terus. Alright, nampak tak? Okay, kundok kita berjaya. Alright, nice. Wow. So, pilih lah kita nak yang ni kah. So yang ni pun dia melekat juga, nak kena beli tiak ke apa aku tak tahu. Alright. Kalau kata nak bentuk yang cantik-cantik, yang buatlah sendiri. Nampak tak? Alright, so satu.
Alright, itu dia kundok kita. Okay, so macam ni kita dah boleh goreng. Jom, goreng. Bismillah. Wow. Oh, ni tak ada bekas untuk sos. Kita letak sos dalam ni. Alright. Tepuk macam ni. Pusing, pusing, pusing. Kita tu, kita sikit je tu. Okay. So, bismillah. Alright. Satu. Ha, yang ni tak apa, dia ada buncur tapi agak rosak. Alright, dah siap mozzarella cheese kita. Kundok, kundok, budok, budok. So kita try makan. Bismillah. Sounds. Mmm. Mmm. Yeah. Sangat sedap. So you all wajib try and mesti try resepi ni daripada saya Ira Azira. Okay, yang ni yang Maggie pula. Right. So kita dapat letak. Ikutlah apa nak masak. Thousand Island kau. Bungu dia berkepek-kepek bunyi. Berak dah sudah. Nampak tak? Wow. Jangan lupa follow Ira Insta, Instagram Ira underscore Azira 6699 ataupun Facebook saya Ira Azira untuk tengok saya buat live secara live masakan bersama hampa semua. Alright. YouTube, jangan lupa buat YouTube apa? Subscribe. Yes, subscribe guys. Itu gratis. Okay, so bye. PMVM, see ya.